Chừng đi thì cái ban Christmas nọc ý nó ăn hầm bên hoặc là ní cứ mơ chặn nó table chair ready na ta kawan yam ku janga mo ready dong ku jamo ho on chan na jok table chair ready chan na jok na da de wallo gamur munga dorang nung sa o sa ta orang khane to rora ri chi chi chung na i ching rang tharing jok muri na eka mo mo ku tunga Gawai tak nita. Chang pizza jauh itu hasil Cina chang. Lima. China tu isya. Pizza jauh ini atong pizza ye. Atong pizza na. Atong orang cakap tak atong pizza mac biar mua. Kali ni dengan kita gun mua kita gun pizza. Yun nim kala juga kala. Diki mana ichade dah walon ready tak menjok do orang hat. Do ya tak njok taring jok ngai je kiu ichi shabe ei je do taring jok hambo anga ei je chang ye anga sangmar chuga atte ei je gemmu kan chai bali kon ai bigol kun jamai i bigol kun jamai na ta kai bigol bak bigol bak digol bak ni jamai ang to bigol kun jamai na ta kai na ba ei dak menok ang to nan ki jan na bale do ngare ichi do Ei je, nanti kita kimi na do ko show nga. Tahu sah wajah kita kai. Cebo, wakna berarti sunga tau orang cung cung dia. Beja lah semua. Tau cung cung dia, wakna berarti cung sunga. Atau? Nok pesan orang tua beli ni. Tahu tu juga. Oh, sahuan tu ani ba? Sahuan cintu ani ba? Ya ni bawa di sini tu, di di tak kimi nak taring ah. Kalau kita tunggu na, kita isuna beri. Berai naik lagi kita isuna. Nah, kira kau sih. Bawa mungkin nukat taring nak dek. Dupur orang di sini. Tahu video tak? Tahu video tak? Eh, dan kau sih bawa hari ini tu usahkan lupa nahan. Pita juga kau tidak anak punya kecik tu. Macam kau kau terung aja. Uji bye bye bye, mana anak kau kau terung aja nak. Apa saya tu nak? Pita nak buat. Pita. Hello nak buat hello. Kau kau terung buat. Hello nak buat. Sunduri. Cha, dia? Oh, nang bus ini nak macam? Angkuhan, an, cengah ni. Silvia. Silvia. Tang kau mana tu nak niu be? Kau Silvia mana tu? Ibu mama. Tapi bu, kau Silvia mana tu? Kena, mubalat mubalat tak ada tu? Mubalat mubalat tak ada tu?